Salam sejahtera Malaysia. The New Nadi Suara Rakyat bergema di channel ini. Selalu kita berbicara tentang Najib Razak. <laughs> Dan selalu Najib Razak dibela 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 oleh peguamnya yang memang setia. Tak akan berganjak pada bila-bila masa tetap setia dengan Najib, tetap membela Najib membuktikan Najib Razak tidak bersalah. Tetapi itu cerita Najib. Kali ini cerita dirinya sendiri. Nah, Selama ini dia tolong orang. Kali ini dia perlu kena tolong. Nah, Syafi Abdullah. Nah, Syafi Abdullah nasibnya, nasibnya sama ada, sama ada dia perlu untuk membela diri atau bebas akan ditentukan pada 28 Oktober ini. Bebas atau bela diri 28 Oktober ini nasib kepada peguam Najib Razak ini. Mahkamah Tinggi di sini hari ini telah menetapkan pada 28 Oktober ini sama ada Tan Sri Dr Muhammad Syafi Abdullah dibebaskan atau dipanggil untuk membela diri terhadap dua pertuduhan berkaitan pengubahan wang haram berhubung penerimaan sebanyak 9.5 juta daripada Datuk Seri Najib Tun Razak. Peguam terkemuka itu turut dibicarakan terhadap dua pertuduhan membuat kenyataan palsu kepada Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN. Wah, kalau ini betul, nah habislah. Kalau ini betul, kalau betul dia ini ada dua pertuduhan membuat kenyataan palsu. Nah, terbuktilah dia ini apa membohong, penipu, tak tahulah. Tapi kalau betul lah. Saya hanya bacakan berita ini. Berita ini berkata peguam terkemuka itu turut dibicarakan terhadap dua pertuduhan kenyataan palsu kepada LHDN. Seperti Najib dan anaknya yang juga ada masalah dengan LHDN. Rupa-rupanya peguam Najib Razak, Tansri Dr. Muhammad Syafi Abdullah juga ada masalah dengan LHDN. Susah jugalah manusia-manusia ini. Hakim Datu Muhammad Jamil Hussein menetapkan tarik tersebut selepas mendengar penghujahan lisan daripada peguam Harvin Derjit Singh yang mewakili Muhammad Syafi dan pendak timbalan pendakwa raya Afzai Nizam Abdul Aziz. Hakim berkenaan memaklumkan beliau perlu meneriti penghujahan lisan dan penghujahan bertulis melebihi 500 muka surat yang difailkan oleh kedua-dua belah pihak sebelum membuat keputusan pada akhir kes pendakwaan. Pada 12 Mei yang lalu pihak pendakwaan telah menutup kes selepas memanggil saksi ke-8 yang juga saksi terakhir iaitu pegawai penyiasat daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Muhammad Farid Jabar. Kes itu mula dibicarakan pada 21 Mei 2021 selepas dipindahkan daripada Mahkamah Seksyen ke Mahkamah Tinggi. Muhammad Syafi didakwa pada 13 September 2018 yang lalu. Tertuduh didakwa terhadap dua tuduhan melibatkan diri dalam pengubahan wang haram iaitu menerima hasil daripada aktiviti haram melalui cek milik bekas Perdana Menteri yang dimasukkan ke dalam akaun CIMB Bank berhad miliknya. Beliau didakwa menerima cek sebanyak 4.3 juta pada 13 September 2013 dan 5.2 juta pada 17 Februari 2014. Muhammad Syafi'i dituduh melakukan kedua-dua kesalahan itu di CIMB Bank di Taman Tungku Bukit Tungku di sini. Beliau didakwa mengikut Seksyen 4 Kurungan 1 Kurungan E Akta Pencegahan Pengubahan Wang Haram dan pencegahan pembiayaan keganasan dan hasil daripada aktiviti haram 2001 amla TFPUAA. Seksyen itu memperuntukkan hukuman denda 5 juta dan uh, maafkan saya 5 juta denda atau penjara 5 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Beliau berhadapan dengan dua tuduhan melibatkan diri secara langsung dalam transaksi hasil daripada aktiviti haram yaitu membuat penyata yang tidak betul. Penyata itu bertentangan dengan perenggan 113 kurungan 1 kurungan E Akta Cukai Pendapatan 1967 bagi tahun keuangan berakhir pada 31 Disember 2013 dan 31 Disember 2014. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di lembaga hasil dalam negeri LHDN, Cawangan Jalan Duta Kompleks Pejabat Kerajaan, Jalan Tunku Abdul Halim, Tuanku Abdul Halim di sini pada 3 Mac 2015 dan 29 Jun 2015. Sekian berita. Berita ini dipetik daripada utusan.com.my. Kita jumpa lagi. Bye-bye. Salam sejahtera Malaysia. Denyut nadi suara rakyat bergema di channel ini. Selalu kita berbicara tentang Najib Razak. <laughs> Dan selalu Najib Razak dibela, dibela, dibela oleh peguamnya yang memang setia tak akan berganjak pada bila-bila masa tetap setia dengan Najib, tetap membela Najib, membuktikan Najib rasa tidak bersalah. Tetapi itu cerita Najib. Kali ini cerita dirinya sendiri. Nah, selama ini dia tolong orang. Kali ini dia perlu kena tolong. Nah, Syafi Abdullah. Nah, Syafi Abdullah nasibnya, nasibnya sama ada sama ada dia perlu untuk membela diri atau bebas akan ditentukan pada 28 Oktober ini. Bebas atau membela diri 28 Oktober ini nasib kepada uh, peguam Najib Razak ini. Mahkamah Tinggi di sini hari ini telah menetapkan pada 28 Oktober ini sama ada Tan Sri Dr. Muhammad Syafi Abdullah dibebaskan atau dipanggil untuk membela diri terhadap dua pertuduhan berkaitan pengubahan wang haram berhubung penerimaan sebanyak 9.5 juta daripada Datuk Seri Najib Tun Razak peguam terkemuka itu turut dibicarakan terhadap dua pertuduhan membuat kenyataan palsu kepada lembaga hasil dalam negeri LHDN wah kalau ini betul nah habislah kalau ini betul kalau betul dia ini Uh, ada dua pertuduhan membuat kenyataan palsu Nah terbuktilah dia ini uh, apa, Membohong, penipu, tak tahulah Tapi kalau betul lah Saya hanya bacakan berita ini Berita ini berkata Peguam terkemuka itu turut dibicarakan Terhadap dua pertuduhan Kenyataan palsu kepada LSDN Seperti Najib dan anaknya Yang juga ada masalah dengan LSDN Rupa-rupanya Peguam Najib Razak, Tan Sri Dr. Muhammad Syafi Abdullah juga ada masalah dengan LHDN. Susah jugalah manusia-manusia ni. Hakim Datu Muhammad Jamil Hussein menetapkan tarik tersebut selepas mendengar penghujahan lisan daripada peguam Harvinder Jitsing Singh yang mewakili Muhammad Syafi dan pendak, timbalan pendakwa raya Afzai Nizam Abdul Aziz hakim berkenaan memaklumkan beliau perlu meneriti penghujahan lisan dan penghujahan bertulis melebihi 500 muka surat yang difailkan oleh kedua-dua belah pihak sebelum membuat keputusan pada akhir kes pendakwaan. Pada 12 Mei yang lalu, pihak pendakwaan telah menutup kes selepas memanggil saksi ke-8 yang juga saksi terakhir iaitu pegawai penyiasat daripada Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia Muhammad Farid Jabar. Kes itu mula dibicarakan pada 21 Mei 2021 selepas dipindahkan daripada Mahkamah Seksyen ke Mahkamah Tinggi. Muhammad Syafi didakwa pada 13 September 2018 yang lalu. Tertuduh didakwa terhadap dua tuduhan melibatkan diri dalam pengubahan wang haram iaitu menerima hasil daripada aktiviti haram melalui cek milik bekas perdana menteri yang dimasukkan ke dalam akaun CIMB Bank Berhad miliknya. Beliau didakwa menerima cek sebanyak 4.3 juta pada 13 September 2013 dan 5.2 juta pada 17 Februari 2014. Muhammad Syafi'i dituduh melakukan kedua-dua kesalahan itu di CIMB Bank di Taman Tungku Bukit Tungku di sini. Beliau didakwa mengikut Seksyen 4-1-A Akta Pencegahan Pengubahan Uang Haram dan Pencegahan Pembiayaan Keganasan dan Hasil daripada Aktiviti Haram 2001, AMLA TFPUAA. Seksyen itu memperuntukkan hukuman denda 5 juta dan uh, maafkan saya 5 juta denda atau penjara 5 tahun atau kedua-duanya jika sabit kesalahan. Beliau berhadapan dengan dua tuduhan melibatkan diri secara langsung dalam transaksi hasil daripada aktiviti haram yaitu membuat penyata yang tidak betul. Penyata itu bertentangan dengan perenggan 113 kurungan 1 kurungan E Akta Cukai Pendapatan 1967 bagi tahun keuangan berakhir pada 31 Disember 2013 dan 31 Disember 2014. Tertuduh didakwa melakukan kesalahan itu di Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN, Cawangan Jalan Duta Kompleks Pejabat Kerajaan, Jalan Tunku Abdul Halim, Tuanku Abdul Halim di sini pada 3 Mac 2015 dan 29 Jun 2015. Sekian berita, berita ini dipetik daripada utusan.com.my. Kita jumpa lagi. Bye bye.